Atas tindakan pantas daripada Timbalan Komando Bukit Bintang, Tuan Kamar dan juga Universitas daripada Bukit Bintang serta rakan-rakan telah serbu dan mengumpul kawasan itu dan berjaya menangkap semua parti. Setelah soal siasat secara pengumpulan dapati bahawa apabila gerakan operasi dijalankan secara besar-besaran di Semenanjung, di Kuala Lumpur, Johor dan sebagainya, jadi parti-parti yang ada ini semua flash out, semua nak melarikan diri daripada tangkapan undang-undang lah.